Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yuqarribuna ilaika ya rabbil alamin. Allahumma faqqihna fid din wa 'allimna ta'wil waftah 'alaina futuhal 'arifin bika ya rabbil alamin wa la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Majlis yang ketiga bacaan kitab Al-Muntaqa Imam Ibnu Jarud. Dan kita masuk ke bab maja'a fi tarki wudu mimma masatin nar. Sudah, silakan. Oke, bisnadina Imam Abu Muhammad bin Jarud rahimallahu wa nafa'ana bi ulumihi qala al-wudu'u min masjid zakar. Betul. Al-wudu'u min masjid zakar. Qala haddatsana Ibnu al-Muqri, qala haddatsana Sufyan an Abdullah ibn Abi Bakr. Qal tadzakara abi wa urwatu ma yutawadda'u min. Fadzakara urwatu wa dzakara hatta dzakara al-wudu'a min masjid zakar. Qala abi lam asma' bihi. Faqala akhbarani Marwanu an Busrata radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man massa dzakarahu falyatawadda. Qulna arsil ilaiha fa arsala harasiyan aw rajulan faja'a ar-rasulu bidzalik. Qala haddatsana Ishaq ibn Mansur qala haddatsana Abu Usamah an Hisham ibn Urwah an abihi an Marwan an Busrata binti Safwan radhiyallahu anha annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul idza massa ahadukum dzakarahu falyatawadda. Qala haddatsana Abu al-Azhar Ahmad ibn al-Azhar qala haddatsana Ibn Abi Fudayk an Rabi'ah bin Utsman an Hisham ibn Urwah an abihi an Marwan an Busrah radhiyallahu anha anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man massa dzakarahu falyatawadda. Qala Urwatu sa'altu Busrata fasaddaqathu. Wa haddatsana Ahmad bin al-Faraj al-Himsi qala haddatsana Baqiyah qala haddatsani Az-Zubaydi قال حدثني عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رضي الله عنه أنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما رجل مس فرجه فليتوضأ وأيما امرأة مست فرجها فلتتوضأ. Karena kita bincang kenaan dengan al-wudu min masjid zakar. Nah, Imam Ibnu Jarud meletakkan tajuk macam ni, nampak macam beliau tegas, atau istilah kita adalah lafaz jazam, betul tak? Al-wudu min masjid zakar. Maknanya jazam beliau bahwa wudu dilaksanakan oleh karena menyentuh kemaluan. Maknanya dalam bahasa kita sekarang adalah menyentuh kemaluan membatalkan wudu. Dan dalam perbincangan ini beliau menyebutkan dua hadis sebenarnya, tapi disebutkan dalam beberapa sanad yang berbeza. Dua hadis. Hadis yang pertama daripada Busrah binti Safwan, dan hadis yang kedua daripada Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Nanti kita akan ulas satu persatu. Nah, hadis yang pertama yaitu Busrah binti Safwan, beliau mengatakan haddatsana Ibnu al-Muqri qala haddatsana Sufyan. Siapa Sufyan? Ibnu Uyainah. Kalau ada laju lah sekarang. Maknanya berjaya lah projek kita mentakrib ilmu rijal kepada masyarakat. Ya, merapatkan mendekatkan ilmu rijal ke masyarakat. Sebelum ni orang tak tahu apa-apa kok, betul tak? Sebelum ni kita kalau tak biasakan perkara ni, kita tak mulakan perbincangan berkenaan dengan rijal, masyarakat tak tahu sama sekali berkenaan dengan ilmu rijal. Justru untuk kembangkan sebuah ilmu adalah dengan cara praktikal dan biasakan sebut perkara ni. Nah, kalau haddatsana Sufyan itu Sufyan bin Uyainah an Abdullah ibnu Abi Bakar. Abdullah bin Abu Bakar di sini, Abdullah bin Abu Bakar adalah anak Abu Bakar bin Al-Haris bin Hisham, salah seorang fuqaha sab'ah di Madinah. Salah seorang fuqaha di Madinah. Ayah dia. Dan ini yang kemudian beliau cerita berkenaan dengan apa yang berlaku ayah dia dengan Urwah ibn Zubair. Urwah fuqaha Madinah, betul tak? Salah seorang faqih dan fuqaha di Madinah.
ayah dia juga Abu Bakar bin Haris bin Hisham, juga seorang fuqaha di Madinah. Abdullah bercerita, tazakara abi wa urwatu ma yutawadda'u min. Ayah saya, faqih Madinah, dan Urwah, juga faqih Madinah, bermuzakarah, sembang-sembang, berbincang, berkenaan dengan ma yutawadda'u min, perkara-perkara yang mewajibkan wudu. Jadi apa saja perkara-perkara yang mewajibkan wudu, perkara-perkara yang membatalkan wudu juga. Fazakara Urwatu wa zakara hatta zakara al-wudu min masjid zakar. Urwah pun sembang, sebut-sebut apa perkara-perkara yang membatalkan wudu. Salah satunya adalah beliau menyebutkan al-wudu min masjid zakar. Salah satu perkara yang membatalkan wudu adalah sentuh kemaluan. Qala abi lam asma' bihi. Ayah saya, Imam Abu Bakar, mengatakan, tak pernah dengar pun menyentuh kemaluan itu membatalkan wudu. Faqala akhbarani Marwan an Busrah radhiyallahu anha. Kata Urwah, yang bagi tahu saya adalah Marwan. Siapa nih Marwan? Marwan ibn Hakam. Marwan ibn Hakam al-Umawi adalah dia yang membina kerajaan Bani Umayyah pertama kali. Dia yang ambil kemudian kerajaan daripada Abdullah bin Zubair. Jadi sebenarnya dia masuk ulama ke, bukan ulama ke, tapi kita boleh kenal dia sebagai seorang ahli politik lah istilahnya. Contoh, walaupun pada zaman itu tentulah dia punya ilmu karena rapat dia dengan para sahabat Nabi. Bahkan setengah kalangan mengatakan dia lahu ru'yah, ada pernah nampak Nabi, tapi dinafikan oleh Imam Hajar dan lain-lain. Tapi yang penting adalah dia hidup pada zaman para sahabat Nabi. Tentulah sejahil-jahil orang pada zaman itu lebih alim daripada sealim-alim orang zaman sekarang. Sesuai Marwan, kata Urwah, menceritakan perkara itu kepada saya. Akhbarani Marwan an Busrah. Marwan terima dia daripada Busrah radhiyallahu anha. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man massa dzakarahu falyatawadda. Nabi SAW bersabda, siapa yang sentuh kemaluan hendaklah ia berwudu. Qulna, kata Urwah, kami pun berkata kepada Marwan, arsil ilaiha. Coba-coba utus satu orang pergi ke Busrah, pastikan betul tak beliau sampaikan perkara itu. Fa arsala harasiyan aw rajulan. Lalu Marwan utus satu orang laki-laki atau haras, penjaga pengawal dia. Dia kan raja, betul tak? Jadi Urwah dengar perkara ini dari Marwan bila selepas Marwan menjadi khalifah maknanya. Atau paling kurang pun jadi orang besar pada waktu itu. Lah, kemudian Urwah minta agar ditasabut perkara ini. Pastikan betul tak Busrah berkata macam tu. Maka Marwan utus satu orang laki-laki atau haras. Faja'ar Rasul bidzalik. Lepas tu orang itu pun balik semula mengatakan betul Busrah pastikan perkara tersebut, benar perkara ini. Nah, apa isu daripada hadis ni? Secara am, kalau kalangan yang menolak hadis ni, mereka mengatakan sebab diriwayatkan daripada Marwan. Marwan ni tahu tuan-tuan, tadi kita sebut dia sebagai penguasa, raja. Beliau juga ada track record buruk. Apa dia? Dialah yang bunuh Talhah waktu perang Jamal. Jadi waktu perang Jamal dia panah dan dia panah Talhah, dan Talhah meninggal dunia karena anak panah dia. Dan orang yang membunuh Talhah salah satu daripada 10 sahabat yang dijamin surga oleh Nabi. Apa pandangan awak? Tentulah kita katakan oke lah, paling kurang pun adalah dia bermasalah, betul tak? Paling kurang pun adalah dia bermasalah. Justru bagi kalangan yang menafikan dan memandang buruk Marwan, beliau akan mengatakan tak, saya tak terima hadis ini. Kenapa? Riwayat Urwah daripada Marwan. Kalau Urwah daripada ayah dia, Zubair bin Awam, oke lah kita terima. Ini Urwah daripada Marwan. Walaupun kita boleh katakan itu berlaku fitnah, maksudnya adalah perkara yang sangat gelap istilahnya kan. Tak tahu siapa yang betul, siapa yang silap pada zaman itu, sehingga berlaku perang Jamal antara Siti Aisyah dengan kumpulan Muawiyah dan sebagainya, dan Talha, Zubair ikut dalam pasukan Siti Aisyah pada waktu itu. Marwan pun
pada saat itu mungkin bukan karena permasalahan agama, tapi permasalahan perbedaan pandangan dalam mencari siapa yang telah membunuh Sayyidina Utsman dan lain sebagainya. Namun kalau kita tengok kenapa Urwah ambil hadis daripada Marwan, adakah Urwah memandang bahwa Urwah adalah ulama besar, betul tak? Ulama besar, dan dia tak ada khilaf berkenaan dengan Urwah bin Zubair. Dia ambil hadis daripada Marwan, adakah dia memandang Marwan itu siqah? Dia siqah. Dia sebutkan dalam sebuah hadis dalam Bukhari, ada sebuah kisah di mana Urwah mengambil hadis daripada Marwan, dan beliau mengatakan kana Marwan la yuttaham fil hadis. Marwan tidak diittiham, tidak dituduh kalau dia bincang hadis. Kalau bincang politik mungkin kita tak setuju sama dia. Tapi kalau bincang hadis, dia tak berdosa dalam hadis. Itu menurut Marwan, itu menurut Urwah bin Zubair. Anyway, jadi menurut setengah kalangan tetap terbuka. Saya tak suka Marwan. Saya tak terima hadis ini sebab Marwan. Belum lagi nanti pandangan Hanafiyah yang tak setuju dengan hadis ini juga adalah, ini riwayatkan siapa? Busrah binti Safwan, perempuan. Betul tak? Dan pada zaman itu beliau katakan, antaranya adalah perbincangan, perdebatan antara Imam Syafi'i dengan Muhammadul Hasan Syaibani. Jadi dan perbincangan ini masih terakam dalam kitab Imam Syafi'i. Boleh juga terakam dalam kitab Ma'rifah Sunanul Asar oleh Baihaqi. Juga terakam dalam kitab Al-Hujjah ala Ahli Madinah karangan Muhammad Al-Hasan Syaibani. Jadi tuan-tuan, ini buku-buku penting untuk rujuk dalam perkara ini. Nah, antaranya adalah Muhammad Al-Hasan berkata, hadis perkara ini diambil daripada Busrah, seorang perempuan, berkenaan dengan perkara sentuh kemaluan yang berkaitan dengan seluruh manusia. Dan mungkinkah Nabi cakap kepada seorang perempuan, tak ada orang lain yang riwayatkan melainkan daripada Busrah. Dan ini kata Hanafiyah berkaitan dengan perkara yang umumul balwa. Umum balwa itu adalah apa? Berkaitan dengan semua orang. Sepatutnya hadis berkenaan mesti masyhur. Kalau satu perkara yang berkaitan dengan semua orang, tapi diriwayatkan oleh satu orang saja, lagi perempuan pula, ini yang melahirkan kemuskilan dan melahirkan tanda soal, betul kata betul tak? Ini bukan masalah kita reject riwayat perempuan, tak? Oleh hadis fuqaha terima riwayat perempuan sebab mereka bincang berkenaan dengan perbezaan syahadah dengan riwayah, kan? Tapi masalahnya adalah ini riwayat perempuan berkaitan dengan perkara yang umum balwa. Ini yang kemudian kalangan Hanafiyah, ternyata Imam Muhammad bin Hasan, dia meragukan kesahihan hadis ini dan reject hadis tersebut. Nanti Imam Ibnu Jarud akan bawakan riwayat lain, yaitu riwayat tadi siapa? Amr bin Shu'aib an Nabi an Jaddihi, untuk menafikan pandangan itu. Ya, jelas tuan-tuan, kenapa dia bawa perkara itu? Ada sebab. Saya cakap, apa yang dia bawa mesti ada sebab. Kenapa dia bawa riwayat Busrah 3 hadis, kemudian riwayat daripada Amr bin Shu'aib an Nabi an Jaddihi untuk menafikan pandangan bahwa ini bukan Busrah seorang, ada orang lain. Maknanya bukan lagi satu orang berbincang kenaan dengan umum balwa. Tak, ramai lagi orang lain bincang perkara ini. Oke, itu satu perkara. Tapi tetap masalah kita belum selesai. Marwan. Kita terima, kalau ada Marwan, ramai orang yang tak nak terima hadis ini. Walaupun you katakan Urwah kata la yutaham fil hadis, tak. Orang bunuh Talha tak akan kita terima hadis dia. Betul tak? Orang bunuh Talha tak akan kita terima hadis dia. Oke, hadis yang kedua, riwayat Ishaq ibn Mansur. Ya. Kalau haddatsana Abu Usama Ishaq bin Mansur kita dah bincang, kan? Al-Qausaj, betul tak? Imam Siqah, guru Imam Bukhari. Kalau haddatsana Abu Usama ini Imam Al-Hafiz di Kufah. Nama dia Hamad ibn Usama Al-Kufi. Salah seorang guru Imam Syafi'i juga. Kalau baca kitab kita akan nampak banyak sekali riwayat Imam Syafi'i daripada Abu Usama. Abu Usama riwayatkan an Hisham ibn Urwah an abihi an Marwan an Busrah binti Safwan radhiyallahu anha annaha sami'at an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul idza massa ahadukum dzakarahu falyatawadda. Apa beza hadis ini dengan hadis yang pertama? Apa beza hadis ini hadis yang pertama?
Abihi, Urwah an Abihi sama, Syam. Marwan pun sama, Busrah pun sama, betul tak? Ini meringkaskan bahasan yang pertama. Kalau bahasan pertama masih tak jelas, tazakara Abi wa Urwah, Urwah lalu cerita daripada Marwan, Marwan lalu cerita daripada Busrah, macam panjang sangat, betul tak? Ini sebenarnya siapa ambil daripada siapa? Nah, hadis yang kedua menunjukkan secara ringkas bahwa betul riwayat ini daripada Urwah, daripada ayahnya, yaitu daripada Hisham, daripada ayahnya, yaitu Urwah bin Zubair, daripada Marwan, daripada Busrah. Tetap hadis ini betul Urwah terima daripada Marwan. Untuk tunjukkan bahwa perkara ini memang diambil Urwah daripada Marwan. Kalau yang di atas tadi kita kena masih panjang kan, mungkin orang yang cerita-cerita tuh kalau kita tak teliti sangat kita tak boleh nampak perkara tuh. Tapi untuk lebih jelas ini riwayat Urwah daripada Marwan, daripada Busrah. Tetap masalah tak selesai juga, masih ada Marwan. Untuk orang yang menafikan kesayangan hadis ini, saya tak terima ada Marwan, riwayat Marwan Ibnu Hakam daripada Busrah. Hadis yang ketiga, satu riwayat lagi daripada Urwah, Hisham bin Urwah, menunjukkan bahwa Urwah selepas dibagi tahu oleh Marwan, dia pergi sendiri ke Busrah, dengar sendiri daripada Busrah. Maknanya Marwan sudah di bypass. Dalam sanad sudah tak ada Marwan lagi. Jelas anda. Riwayat hadatsana Abul Azhar, Ahmad ibn Al-Azhar. Qala hadatsana Ibnu Abi Fudaik an Rabi'ah ibnu Utsman an Hisham ibnu Urwah an abihi an Marwan an Busrah. Betul tak? An Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man massa dzakarahu falyatawadda. Qala Urwah sa'altu Busrah fasaddaqathu. Ini yang penting yang terakhir nih. Itu kata Urwah, saya kemudian bertanya kepada Busrah secara direct. Busrah kemudian membenarkan riwayat Marwan tersebut. Maknanya sekarang kita boleh mengatakan yang pertama Urwah, sanad hadis ini adalah Urwah an Marwan an Busrah. Tapi berikutnya Urwah an Busrah mubasharatan secara direct. So tak ada Marwan, tak ada Marwan. So apa isu awak untuk menolak hadis ini? Tak ada Marwan dah sekarang, betul tak? Jadi maknanya Imam Ibnu Jarud nak sahihkan hadis ini, lalu kemudian dia hilangkan semua perkara-perkara yang mungkin menjadi alasan untuk menolak hadis tersebut. Dan yang paling penting adalah alasan tersebut terdapatnya Marwan di dalam sanad. Ya. Dan hadis yang ketiga menunjukkan bahwa Marwan pada sanad pertama memang ada, tapi kemudian selepas itu Urwah tak puas dengar riwayat ini daripada Marwan, akan tapi dia terus jumpa pada Busrah. Jadi riwayat Urwah pada Busrah secara direct dan Marwan sudah tak ada lagi. Maknanya hadis ini boleh kita katakan bersambung dengan sanad yang sahih. Nah, hadis yang keempat tadi Anda telah cakap, ini riwayat daripada Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Siapa jaddihi? Jaddihi adalah Abdullah bin Amr bin As. Abdullah bin Amr bin As. Nah, maknanya riwayat daripada Abdullah bin Amr bin As mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuma rajulin massa farjahu falyatawadda. Siapa laki-laki yang sentuh kemaluannya hendaklah dia ulang wudu semula. Wa ayyuma imra'atin massat farjaha faltatawadda. Mana-mana perempuan yang sentuh kemaluannya maka ulang wudu semula. Kandungan hadis dia macam kandungan Busrah, betul tak? Dia menjadi syahid bagi riwayat Busrah. Walaupun dan oleh karena dia syahid atau mutaba'ah, dia disebutkan di akhir. Dan syarat mutaba'ah dan syahid tak mesti sanad dia kuat. Betul tak? Itu yang disebut Ibnu Salah, betul tak? Ibnu Salah sebut dalam muqaddimah. Nah, mutaba'ah dan syawahid syarat tak mesti dia memiliki kekuatan macam hadis asal. Hadis asal adalah Busrah, usul. Mutaba'ah adalah riwayat Abdullah bin Amr bin As. Apa masalah riwayat dari Amr bin Shu'aib, riwayat daripada Amr bin Shu'aib an Abi an Jaddihi? Tengok tuan-tuan, ini riwayat daripada Ahmad bin Al-Faraj Al-Himsi. Qala haddatsana Baqiyah. Baqiyah siapa? Baqiyah ibn al-Walid Abu Yuhmid Al-Himsi.
Dia orang Hims di Syria, di Syam. Baqiyah ini tuan-tuan terkenal mudallis, terkenal juga banyak masalah di periwayatan dia, terutama berkenaan dengan talqin, berkaitan dengan dhabt dia. Justru ramai para ulama kemudian melemahkan Baqiyah Ibn Walid. Walaupun tadlis di sini tak ada, sebab dia mengatakan haddatsani Zubaidi, itu tak. Dia meriwayatkan secara tasrih, secara sama. Cuma dhabt dia memang tak setinggi riwayat para perawi yang lain. Tapi tak apalah, dia sebagai mutaba'ah dan syawahid. Sekaligus menafikan pandangan setengah kalangan ulama Hanafiyah yang menolak hadis busrah karena riwayat perempuan seorang diri berkenaan dengan perkara yang umum balwa. Ini susunan rahasia di sebalik susunan hadis-hadis yang dibuat oleh Imam Ibnu Jarud. Nah, sekarang kita nak bincang sedikit berkenaan dengan hadis ini. Apa hukum menyentuh kemaluan sebenarnya? Menurut Ibnu Jarud, sekali lagi, membatalkan wudu. Ini yang coba beliau sebutkan dalam sanad tersebut. Tapi tidak dinafikan, ada setengah ulama yang tidak setuju menyentuh kemaluan membatalkan wudu. Itu sebabnya beliau bawa, dan ulama yang tak setuju ni ada dalil ke tak? Ada dalil kan yang mengatakan bahwa wudu tak batal kalau sentuh kemaluan. Ada dalil, ada hadis pun ada. Ini yang beliau sebutkan dalam bab berikutnya. Bab maruya fi isqatil wudu'i minhu. Bab maruya fi isqatil wudu'i minhu. Bab berkenaan dengan hadis yang diriwayatkan berkenaan dengan menggugurkan wudu daripadanya. Maksud tak perlu, maknanya adalah sentuh kemaluan tidak membatalkan wudu. Tapi kalau kita analisis ucapan maruya, sighah dia tamrid kan? Sighah dia tamrid. Apa tu sighah tamrid? Sighah tamrid lah disebut dalam bentuk bina lil majhul. Hadis yang diriwayatkan. Dan ini Ibnu Salah pun sebutkan dalam muqaddimah. Sighah tamrid adalah isyarat melemahkan hadis tersebut. Itu sebabnya Ibnu Salah sebutkan kalau dalam mu'allaqat Imam Bukhari, kalau sighah jazam kita terima dia, ya kan? Tapi kalau sighah tamrid menunjukkan bahwa dia lemah. Nah, begini juga, dan itu bukan cuma untuk Bukhari saja. Semua ahlul hadis kalau dia riwayatkan hadis, dia rasa macam hadis itu lemah, dia secara kewajiban moral dia untuk tunjukkan kelemahan hadis tersebut. Nah, bagi ulama hadis macam Ibnu Jarud yang tak banyak cakap, dia akan isyaratkan dalam bentuk sifat tamrid itu. That's why disebut maruya fi isqatil wudu'i minhu. Di lafaz ruya adalah sifat tamrid, seolah-olah Ibnu Jarud mengatakan memang ada dalil yang menunjukkan bahwa sentuh kemaluan tidak batal wudu, akan tapi hadis tersebut lemah. Jelas tak? Nampak bahwa pandangan Ibnu Jarud bahwa hadis yang bertentangan dengan hadis busrah adalah hadis yang lemah. Apa dia hadisnya? Qala haddatsana Mahmud ibn Adam. Qala haddatsana Sufyan. Qala haddatsana Muhammad ibn Jabir an Qais ibn Talq an abihi radhiyallahu anhu annahu sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an masjid dzakar falam yara fihi wudu'an. Qala haddatsana Muhammad ibn Yahya, qala haddatsana Muhammad ibn Qais, qala haddatsana Mulazim ibn Amr, qala haddatsani Abdullah ibn Badr an Qais ibn Talq an abihi radhiyallahu anhu annahu qala kunna julusan 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam faja'a rajulun ka'annahu badawi faqala ya Nabi Allah ma tara fi masir rajuli dzakarahu fi shalah. Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa hal huwa illa mudghah atau qala sallallahu alaihi wasallam bid'ah minka. Dua hadis disebutkan oleh Imam Ibnu Jarud. Dua-dua sebenarnya adalah hadis yang sama. Itu riwayat
kembali kepada Talq Ibn Ali, betul tak? Hadis pertama daripada Mahmud Ibn Adam, kalau hadatsana Mahmud Ibn Adam, kalau hadatsana Sufyan lagi siapa? Oh yang ini lagi, hebat lah itu. Next time saya tanya lagi lah. Kalau hadatsana Sufyan, kalau hadatsana Muhammad Ibn Jabir. Muhammad Ibn Jabir ini tuan-tuan perawi lemah. Dia riwayatkan daripada Qais Ibn Talq. An abihi, siapa ayah Qais Ibn Talq? Dia adalah Talq Ibn Ali. Talq Ibn Ali, beliau seorang sahabat Nabi daripada Yamamah. Datang kepada baginda Nabi SAW pada permulaan Islam. Dalam hadis lain diceritakan dia datang ke Madinah dan dia membantu Nabi untuk membina Masjid Madinah. Masjid Madinah bila dibuat? Pada tahun-tahun pertama kan? Anda tahu, tahun pertama selepas Nabi hijrah, tahun pertama itulah Nabi bina masjid. Nah, kalau Talq Ibn Ali bercerita dia bantu Nabi membina Masjid Madinah, maknanya dia datang di awal hijrah. Betul tak? Di awal hijrah. Nah, Talq Ibn Ali ini tuan-tuan, dalam hadis itu dikatakan dia bantu Nabi angkat batu, dan dia juga yang campur tanah untuk rapatkan batu dengan batu-batu yang lain. Nabi selalu katakan, kalau urusan tanah kasih ke kawan kita nih dari Yamamah nih, Talq Ibn Ali, sebab dia pandai dalam buat istilah kita buat simen itu kan, jadi buat macam tu, lekatkan batu. Nah, Talq Ibn Ali berkata, annahu sa'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam an masjid zakar. Beliau pernah bertanya kepada Nabi berkenaan dengan sentuh kemaluan. Falam yara fihi wudu'an. Nabi menjawab, tak perlu ada wudu. Maksudnya, tak wajib wudu kalau nak solat selepas menyentuh kemaluan. Bermakna, sentuh kemaluan tidak batal wudu. Hadis yang kedua, sama juga daripada Talq bin Ali, tapi riwayat daripada Mulazim Ibn Amr. Kalau hadatsani Abdullah Ibn Badr. Hadis yang kedua ini tuan-tuan, dia adalah mutaba'ah daripada riwayat Muhammad bin Jabir tadi. Kalau Muhammad bin Jabir tadi lemah, Abdullah bin Badr ni agak siqah. Mulazim bin Amr tapi dia lemah. Dua-dua Mulazim bin Amr lemah, tapi Abdullah bin Badr siqah. Tapi dia boleh menjadi mutaba'ah bagi Muhammad ibn Jabir dalam riwayat daripada Qais ibn Talq. Nah, hadis yang kedua lebih panjang. Selain menjadi mutaba'ah bagi Muhammad bin Jabir, hadis yang kedua ada tambahan kisah menunjukkan pada kita sabab wurud hadis tersebut itu. Kata Talq bin Ali, kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kami pernah duduk bersama Nabi. Faja'a rajulun ka'annahu badawi. Datanglah seorang laki-laki seolah-olah orang Badui. Dia bukan orang Madinah, orang luar sana. Faqala ya Nabi Allah, ma tara fi masir rajuli dzakarahu fi shalah. Ya Rasulullah, apa hukum orang yang sentuh kemaluannya di dalam salat? Faqala lahu Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi menjawab, hal huwa illa mudghah? Bukankah dia satu seketul daging daripada tubuh awak? Au bid'ah, bid'ah adalah satu anggota tubuh daripada awak. Bermakna apa? Kalau awak sentuh tangan, batal tak? Tak. Sentuh hidung, batal tak? Tak. Itu pun macam tu jugalah. Dia adalah satu anggota dalam tubuh awak, macam anggota yang lain. Justru kalau sentuh hidung tak batal, sentuh kemaluan pun tak batal. Nah, ini hadis bertentangan dengan hadis yang pertama. Betul tak? Daripada Busra bin Safwan, bertentangan juga daripada Abdullah bin Amr bin As. Sebenarnya riwayat yang menyatakan batal wudu ada juga daripada Abu Hurairah. Juga diriwayatkan daripada Abu Hurairah. Nah, macam mana Imam Ibnul Jarud tengok perkara ni? Jelas sekali Imam Ibnul Jarud melemahkan hadis Qais Ibn Talq Ibn Ali. Betul tak? Apa isu yang terdapat dalam hadis Qais Ibn Talq? Isunya adalah Qais Ibn Talq itu sendiri. Dia madal isnad dia adalah Qais Ibn Talq. Siapa Qais Ibn Talq bin Ali kalau ayah dia seorang sahabat? Tapi Qais Ibn Talq ni ramai para ulama mutaqaddimin kita melemahkan dia. Antaranya Imam Asy-Syafi'i dalam apabila dia bincang tentang perkara ni, lalu dibawakan sebuah hadis
daripada Qais bin Talq bin Ali. Beliau mengatakan apa? Qais ibn Talq sa'alna anhu. Qais bin Talq ini saya sudah tanya-tanya ramai orang. Qais bin Talq ini saya sudah ramai tanya orang. Falam najid man ya'rifuhu bima yakunu lana qabula khabarihi. Tapi saya tak jumpa maklumat yang membuat saya menerima hadisnya. Jadi Imam Syafi'i hidup pada zaman imam-imam ilal dan rijal pada itu masih hidup lagi. Yahya bin Ma'in ada pada satu, Ahmad bin Hanbal ada pada satu, betul tak? Dan guru-guru Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Ma'in ada siapa dia? Yahya bin Sa'id al-Ansari, Yahya bin Sa'id al-Qattan, Abdurrahman bin Mahdi, Sufyan bin Uyainah masih ada lagi, Malik bin Anas ada lagi. Kalau Imam Syafi'i kata, sa'alna anhu, saya sudah tanya ramai orang, tapi tak jumpa maklumat yang membuat saya mesti menerima ucapan riwayat dari Qais bin Talq, bermakna orang ini majhul, tak masyhur di zaman tersebut. Jadi majhul pada zaman itu. Justru kalau zaman berikutnya, dan pada zaman itu dekat dengan Qais bin Talq, orang yang hidup rapat dengan Qais bin Talq pun tak kenal dia, mungkinkah orang-orang yang datang kemudian kenal, dia terkenal, dia tak majhul? Mustahil lah tuan-tuan. Kalau orang kampung dia sendiri tak kenal, macam mana orang luar kampung boleh kenal? Kalau orang masih yang hidup semasa dengan dia pun tak kenal dia, macam mana orang datang ratusan tahun berikutnya? Justru Imam Syafi'i katakan tak, Qais bin Talq pertama dia dalam istilah kita majhul. Yang kedua, waqad aradahu man wasafna siqatahu wa rajahatahu fil hadis wa sabtahu. Dan hadis yang dia bawa pun menyalahi hadis-hadis yang kita dah sebutkan tadi. Yang confirm siqah, confirm sahih. Sudahlah majhul, menyalahi riwayat yang lebih kuat. Justru kita boleh hukumkan dia sebagai riwayat munkar, betul tak? Munkar. Nah, Imam Abu Hatim dan Abu Zur'ah, tentu boleh rujuk juga dalam kitab Ilal, Ibn Abi Hatim. Dia tanya kepada ayah dia, Imam Abu Hatim tanya kepada ayahnya dan kepada Abu Zur'ah berkenaan dengan hadis Talq ibn Ali ini. Dia mengatakan, dua-dua sepakat berkata, Qais ibn Talq laisa mimman yaqumu bihi hujjah. Qais bin Talq tak boleh jadi hujjah dalam hadis. Maknanya, hadis ini dilemahkan, dan tak heran kalau kita melihat Imam Ibn Jarud meriwayatkan hadis ini dengan bab maruya. Beliau sendiri isyaratkan bahwa hadis ini lemah. Dia tak boleh menjadi menentang atau dijadikan alasan untuk menolak hadis riwayat Busra bin Safwan, Abu Hurairah dan Abdullah bin Amr bin As. Namun begitu tuan-tuan, ada setengah ulama yang berhujjah dengan hadis ini juga. Dan dia adalah pertama kalangan Hanafiyah. Ini yang kemudian dihentam oleh Imam Syafi'i dalam dan banyak kitab-kitab beliau yang lain. Dan setengah ahli hadis juga ambil pandangan Ahlul Kufah nih. Siapa dia? Ali bin Madini. Ali bin Madini berpandangan bahwa sentuh kemaluan tidak batal. Dan pernah berlaku munazarah antara Ahmad bin Hanbal, Ali bin Madini dengan Yahya ibn Ma'in berkenaan dengan kes ini. Kisah munazarah ini teman-teman boleh pergi ke kitab Mustadrak Imam Hakim, juga pergi ke Sunan Kubra Imam Baihaqi. Ceritakan oleh Imam Hakim dan Imam Baihaqi kenaan dengan munazarah tersebut. Intinya macam ini diriwayatkan oleh Raja' Ibn Murajja' Al-Hafiz. Satu kali kami duduk bersama Imam Ahmad, Ali bin Madini, Yahya bin Ma'in di Masjidil Khaif. Masjid Khaif itu yang ada di Mekah. Kami bermuzakarah, tengok para ulama duduk-duduk pun sembang-sembang selalu muzakarah tentang ilmu aja kan. Nah, ini kami bermuzakarah berkenaan dengan hukum masjid zakar, sentuh kemaluan, batal wudu ke tak. Yahya bin Ma'in berpandangan batal wudu. Ali bin Madini berpandangan tak batal wudu, macam qaul kufiyin al-Kufah. Masing-masing berhujah dengan dalil mereka masing-masing.
Anda tengok cerita ini agak pelik sikit. Kenapa? Biasa Yahya bin Ma'in tuh yang ambil pandangan Ahlul Kufah, betul tak? Ali bin Madini yang suka ambil pandangan Ahlul Hijaz. Tapi dalam case ini terbalik. Wallahu alam. Berlaku kesilapan kata, tapi Anda cek riwayat di Hakim macam tu, baik Hakim macam tu, case Anda bimbang berlaku inqilab, ya kan? Sepatutnya Yahya yang ambil pandangan Al-Kufah, bukan Ali, tapi riwayat malah menyebutkan Ali yang ambil pandangan Al-Kufah, Yahya yang kemudian menyalahi pandangan Al-Kufah. Intinya tuan-tuan, Yahya bin Ma'in kemudian berhujah dengan Busrah binti Safwan, macam hadis tadi. Apa kata Ali bin Madini? Riwayat Busrah binti Safwan, itu riwayat ada Marwan kan? Itu riwayat Urwah daripada Marwan. Apa jawaban Yahya? Ya, ada Marwan, tapi lepas tu Urwah tak puas, dia pergi sendiri jumpa dengan Busrah dan dia dengar sendiri daripada Busrah. Macam tadi itu. That's why kita tengok hadis-hadis disebutkan oleh Ibnu Jarud jelas untuk kita faham apa perbincangan para hufaz pada zaman itu. Nah, selepas nampak macam Ali bin Madini kalah dalam perkara ini, Imam Ahmad pun sokong perkara itu. Kata Ali Al-Madini, ada hadis yang menjadi menyokong pandangan saya, hujah saya. Apa dia? Hadis Talq bin Ali. Qais bin Talq bin Ali. Apa kata Yahya bin Ma'in? Qais tu fihi nazar. Laqad aktsara an-nas fi Qais ibn Talq wa annahu la yuhtaju bi hadisih. Kata Yahya bin Ma'in, orang ramai dah banyak lah cakap tentang Qais bin Talq ni. Mereka tak terima hadis riwayat daripada Qais bin Talq. Tadi riwayat ucapan Imam Syafi'i, tadi ucapan Abu Hatim Ar-Razi, Abu Zur'ah Ar-Razi, betul tak? Jelas bahwa ini bukan munazarah dibuat-buat, tapi betul berlaku dan berbincang antara para hufaz. Apa kata Imam Ahmad bin Hanbal? Kilal amraini ala ma qultuma. Ya, apa yang awak sebutkan dua-dua itu betul. Maknanya dia setuju bahwa riwayat Busrah, Urwah dengar direct kepada Busrah, dan dia pun setuju bahwa Qais bin Talq bin Ali dia tak sikoh. Mana yang betul di sini adalah yang kuat pandangan di sini siapa? Yahya bin Ma'in, betul tak? Yang mengatakan bahwa batal sentuh kemaluan. Lalu kemudian Yahya selepas berhujah dengan hadis Nabi, dia berhujah dengan qaul sahabat. Dia berkatakan Malik an-Nafi' an Ibnu Umar yatawaddau min masjid zakar. Saya ada riwayat daripada Ibnu Umar bahwa Ibnu Umar menyuruh berfatwa untuk berwudu selepas menyentuh kemaluan. Ali bawakan juga dalil, Ali Ibnu Madini, dalil daripada qaul sahabat. Beliau mengatakan kana Ibnu Mas'ud yaqul la yatawaddau minhu. Saya ada riwayat daripada Ibnu Mas'ud, beliau berfatwa tak perlu berwudu semula. Yahya berkata, okey, riwayat dari Ibnu Mas'ud ni sanadnya macam mana? Beliau mengatakan an Sufyan, an Abi Qais, an Huzail, an Abdullah. Wa idza ijtama'a Ibnu Mas'ud wa Ibnu Umar wa ikhtalafa fa inna Ibnu Mas'ud aula an yuttaba'. Kata Ali bin Madini, ya riwayat ini saya dengar daripada Sufyan, saya ambil daripada Sufyan, daripada Abu Qais, daripada Huzail, daripada Abdullah bin Mas'ud. Dan kata Ali bin Madini, kalau khilaf antara Ibnu Umar dengan Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud kena diambil sebab dia lebih senior. Apa kata Imam Ahmad? Naam, walakin Abu Qais al-Audi la yuhtaju bi hadisi. Memang betul kalau khilaf antara Ibnu Umar dengan Ibnu Mas'ud, ambil Ibnu Mas'ud, tapi riwayat awak kepada Ibnu Mas'ud tu ada Abu Qais an Huzail kan? Abu Qais tu la yuhtaju bi. Tak sahih. Tak, bukan hujjah. Faqala Ali lagi berkata lagi, ada lagi riwayat lain daripada Ammar ibnu Yasir. Tadi Ibnu Mas'ud dia kena reject, sekarang ada lagi riwayat daripada Ammar ibnu Yasir. Haddatsani Abu Nu'aim, qala haddatsana Mis'ar an Umair ibnu Sa'id an Ammar. Ma ubali masistuhu au anfi. Kata Ammar ibnu Yasir, kalau saya sentuh kemaluan ke tersentuh hidung sama aja sebenarnya hukumnya. Ini riwayat daripada Abu Nu'aim, daripada Mis'ar an Umair ibnu Sa'id an Ammar. Apa kata Imam Ahmad lagi? Kata Yahya, baina Umair wa Sa'id wa Ammar ibnu Yasir mafazah. Hadis ni, sanad ni terputus.
Umair ibn Sa'id tak dengar daripada Ammar ibn Yasir. Maknanya hujah pandangan Ali Madini semua kena patah semua. Dan tapi pandangan Yahya yang menyokong hadis busrah semua tak bermasalah. Dan Imam Ahmad pun terima sokong pandangan tersebut. Nah, ini dari perbincangan daripada segi hadis. Perbincangan dari segi hadis. Dan berat sikit. Tapi kesimpulannya macam itulah. Busrah dia lebih hadis busrah dia lebih kurang masalah dan tak ada masalah bahkan selepas Urwah dia dengar direct daripada Mas'ud daripada busrah. Tapi hadis riwayat Qasim bin Talaq bin Ali semua bermasalah. Dari sokongan dia pun masalah. Kalau sahabat Nabi yang meriwayatkan perkara itu daripada Mas'ud atau Ammar bin Yasir pun sanad dia sama lemah, sama ada terputus atau perawi dia lemah. Nah, Imam Baihaqi berpandangan macam ni. Kalaulah Talaq bin Ali, hadis bin Talaq bin Ali itu sahih sekalipun, okeylah kita tanazul. Kita katakan hadis Talaq bin Ali sahih. Tetap hadis tersebut tidak boleh dijadikan untuk hujah sebab dia mansuh. Siapa yang menasak dia? Hadis riwayat Busrah bin Safwan. Kenapa? Sebab Qais tadi kita cakap Talaq bin Ali datang ke Madinah pada tahun pertama hijrah. Dan berlaku peristiwa para Badui tanya kepada Nabi kenaan dengan sentuh kemaluan. Kemungkinan itu berlaku pada saat itu. Sebab Qais bin Talaq dia tak tinggal di Madinah, tuan-tuan. Dia tinggal di Madinah, terus balik kembali ke Yamamah. Datang ke Madinah, masuk Islam, pun balik kembali ke Yamamah. Nah, peristiwa tersebut maknanya berlaku pada tahun 1 Hijrah, betul tak? Bermakna perkara itu kemungkinan berlaku di awal-awal Islam. Tapi berikutnya Nabi sudah rubah hukum tersebut, dinasakh, dimansuh hukum itu dengan hadis yang lain. Hadis Busrah, hadis Abdullah bin Amr bin As, hadis Abu Hurairah. Kalau sahih riwayat daripada Abu Hurairah, confirm mansuh. Kenapa? Abu Hurairah masuk Islam pada tahun 7 Hijrah. Betul tak? Maknanya dia tak pernah dengar pun kes itu daripada Talaq bin Ali. Dia berlaku pada tahun 1 Hijrah, Abu Hurairah masuk Islam pada tahun 7 Hijrah, tentulah hukum yang belakangan menasakh hukum yang berkemudian. Nah, ini yang juga menjadi pandangan siapa, tuan-tuan? Baihaqi, dan sebenarnya Baihaqi anda cross check dengan pandangan Ibn Hibban dalam Sahih Ibn Hibban. Ibn Hibban sebut perkara itu. Anda nampak macam Baihaqi sering ambil daripada Ibn Hibban, tapi dia tak sebut nama. Dia tak sebut nama. Dalam Sunan Kubra dia buat macam tu. Dalam Al-Asma' wa Sifat pun macam tu. Anda baca Asma' wa Sifat tuan-tuan dari awal sampai akhir. Khatam alhamdulillah. Dan anda tengok ni pandangan ni anda macam kenal yang sebutkan Baihaqi ni, tapi dia tak sebut nama Ibn Hibban. Tapi anda cross check kepada Sahih Ibn Hibban, itu macam Ibn Hibban. Macam Ibn Hibban, termasuk dalam perkara ni. Dia sebut mansuh, itu juga adalah pandangan Imam Ibn Hibban dalam dalam Sahih dia. Nah, sekarang sebenarnya dalam perbincangan tentang hukum sentuh kemaluan ni, apa yang menjadi pegangan para ulama salaf sebenarnya? Sebenarnya terbagi menjadi dua pandangan macam tadi. Dan ini disebutkan oleh Imam Tirmizi, disebutkan juga oleh Imam Ibn Munzir dalam kitab Al-Awsat. Dia katakan bahwa ulama salaf saleh setengah para sahabat berpandangan tak batal wudu. Setengah para sahabat dan tabi'in pun mengatakan batal wudu. Jadi terbagi menjadi dua kumpulan, dua pandangan. Dua pandangan. Nah, masing-masing sekali lagi adalah merujuk kepada dua dalil tersebut. Tapi kebanyakan para ulama yang
apa namanya tuan-tuan, sentuh berpandangan bahwa sentuh kemaluan batalkan wudu, dia berpegang kepada hadis bukan pada kias. Pandangan yang mengatakan tak batal wudu biasanya dalilnya adalah bukan karena hadis tolak itu aja, tolak itu dilemahkan, tapi karena kias. Macam tadi lah, dia kan anggota tubuh awak. Apa beza dengan hidung? Apa beza dengan hidung? Dan ada lagi satu riwayat, kalau dia awak tak suka, dia potong lah. Dan itu pun macam macam salah, apa beza dengan yang lain? Kenapa kalau sentuh hidung tak batal, sentuh kemaluan batal? Apa isu dia? Lagipun macam ni, secara kias juga. Kalau kita sentuh najis, air kencing lah, sentuh, batal tak wudu? Ijma' tak batal. Tapi kenapa sentuh kemaluan yang tidak najis batal? Menyalahi kias tak? Kenapa kemaluan disentuh batal? Sebab dia saluran najis. Okey, sentuh najis pun tak batal. Macam mana sentuh ke saluran najis batal? That's why dalil bagi para ulama yang apa namanya yang mengatakan batal wudu, dia dalilnya bukan kena kias tapi hadis. Nabi dah cakap macam tu, sahih hadis tu, kita ambil. Menyalahi kias ke tak menyalahi kias? Ini yang disebutkan oleh Imam Syafi'i, riwayat daripada Az-Za'farani. Imam Syafi'i berkata, beliau mengatakan, innal ladzi qala minas sahabah la wudu'a fi fa inna ma qalahu bir-ra'yi. Wa man aujaba al-wudu' fihi fala yujibuhu illa bil ittiba'. Orang, para sahabat yang mengatakan tak batal wudu karena sentuh kemaluan, mereka membina asas perbincangan itu karena ra'i, karena kias. Adapun para sahabat yang mengatakan wajib wudu, batal wudu, mereka membina perkara ini daripada ittiba', yaitu ambil hadis. Jadi ucapan Imam Syafi'i menunjukkan apa nih tuan-tuan? Jadi kita boleh tafsirkan macam ini. Pertama, menurut Imam Syafi'i, para sahabat memang setengah sahabat berpandangan wudu tak batal karena sentuh kemaluan. Apa sebabnya? Pertama, mereka mengambil kias. Yang kedua, mereka tak tahu ada hadis. Betul tak? Kalau mereka tahu ada hadis, mesti akan diambil ittiba'. Sedangkan para sahabat yang terima perkara ini, mengatakan batal wudu karena sentuh kemaluan, mereka tahu hadis. Justru walaupun menyalahi kias, tak selari dengan kias, mereka tinggalkan perkara itu. Sebab tunduk kepada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini dalil kuat daripada Imam Syafi'i. Kita tak menafikan setengah sahabat mengatakan tak batal, tak. Mungkin Ibnu Mas'ud kata macam tu, mungkin apa namanya Ammar bin Yasir kata macam tu, mungkin. Tapi apa asas ijtihad mereka? Asasnya adalah pertama, mereka tak tahu ada hadis berkenaan dengan perkara ini. Yang kedua, mereka mengkias kemaluan dengan anggota tubuh yang lain. Tapi para ulama macam Ibnu Umar yang mengatakan batal wudu, confirm mereka terima hadis. Kenapa? Sebab tak selari dengan kias. Kalau ada kias, kalau tak ada hadis, tapi menyalahi kias, tak mungkin. Nah, mereka menyalahi kias, mestilah kena hadis. Itu sebabnya hadis apa hadis yang menunjukkan perkataan itu, hadis busrah dan lain-lain. Kenapa para sahabat, setengah sahabat tak tahu ada hadis macam tu? Sebab hadis belum terkumpul lagi itu pada zaman itu, belum pada masa tabi'in. Jadi mungkin bagi mereka untuk tak tahu bahwa ada hadis daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentuan ada pandangan yang lain dibawakan oleh Imam Ibnu Khuzaimah. Kalau tuan-tuan pergi ke kitab Sahih Ibnu Khuzaimah, dia letak hadis ni dalam sebuah bab. Bab dia bertajuk Istihbabul wudu min masjid dzakar. Istihbab, sunnah wudu karena sentuh kemaluan. Ini pandangan ketiga, mana yang betul tak? Kalau tadi wajib, tak wajib. Sekarang menurut dia istihbab. Istihbab maknanya apa? Tak wajib, tapi digalakkan. Dia kemudian sebutkan riwayat daripada setengah ulama, yaitu seperti Imam Malik, Imam Muhammad bin Yahya Az-Zuhli,
Bahkan ada satu riwayat daripada Imam Ahmad, mereka berpandangan bahwa wudu ini karena sentuh kemaluan disunatkan saja, tapi bukan diwajibkan. Inilah pandangan Malik, kata dia, dan Ahmad dan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli. Dan Imam Syafi'i, kata Imam Ibnu Khuzaimah, berpandangan wajib, macam tadi kita sebutkan. Apa kata Imam Ibnu Khuzaimah kemudian? Dia berkata, wa biqauli Syafi'i aqul. Saya berpandangan lebih kuat pandangan Imam Syafi'i. Walaupun dia letak bab istihbab, sebab dia sebutkan pandangan Malik, Ahmad dan Muhammad bin Yahya Az-Zuhli yang mengatakan sunnat, lalu dia berkata wa biqauli Syafi'i aku. Menurut saya pandangan Imam Syafi'i yang lebih kuat. Saya berpandangan seperti pandangan Imam Syafi'i. Kenapa? Li'anna Urwata qad sami'a khabara busrata minha la kama tawahhama ba'du ulama'ina annal khabara wahin li ta'nihi fi Marwan. Kata Ibnu Khuzaimah, kenapa saya lebih memilih pandangan Imam Syafi'i yang mengatakan wajib? Sebab sahih riwayat Urwah daripada Busrah. Tidak seperti pandangan setengah ulama kita yang melemahkan hadis tersebut karena Marwan. Tadi kita bincang. Menurut Ibnu Khuzaimah, Urwah direct dengar daripada Busrah. Maknanya tentuan riwayat Urwah direct dengar daripada Busrah belum masyhur lagi di setengah para ulama hadis. Inilah yang kebanyakan mereka dengar adalah riwayat Urwah an Marwan an Busrah. Urwah, Marwan, Busrah. Itu sebabnya katakan tadi hadis itu lemah, hadis itu lemah. Tapi ada riwayat dari Hisham bin Urwah direct daripada Busrah yang menunjukkan bahwa Urwah dengar sendiri daripada Busrah yang tidak dimiliki oleh ramai para ulama. Ini yang kita sebut hadisun hasan. Antik gitu tak? Unik. Dia penting. Orang lain tak tahu tapi penting. Dan sahih pula. Itulah hadis hasan. Hadisun hasan. Kenapa ada ulama yang tak tahu status hebat gitu? Mungkin penulisan dan pengumpulan dah ada. Oke. Tapi iya, pengumpulan hadis ni dia tak 100% terus berlaku, tapi mungkin ada beberapa riwayat yang terlepas atau kecil-kecil loh yang masih Bila tengok riwayat ni dia hujung-hujung. Jadi mungkin orang tak perasan sangat. Mungkin Sebab kalau ikut pada sanad Ibn Jarudnya pun masih lagi ada Marwan. Betul. Cuma selepas tu barulah dia kata qala Urwah kan. Iya. Sa'altu Busrah. Ya maknanya dia mungkin orang masih tak perasan sangat dan sebagainya. Ini mungkin terlepas pandang dan pada masa Ahmad pun Yahya bin Ma'in dah tahu perkara tu, maknanya di kalangan pakar saja tahulah. Pakar yang teliti punya pandangan. Okay. Tapi kalau kebanyakan ulama yang kurang punya penelitian macam Yahya bin Ma'in mungkin terlepas pandang juga lah. Nah, ini pandangan yang ketiga dibawakan oleh Imam Ibnu Khuzaimah dan tetap dari segi dalil hadis pandangan Syafi'i, Busrah, hadis Busrah bin Safwan dan yang mengatakan bahwa batal wudu itulah yang lebih kuat menurut fuqaha, menurut juga ahlul hadis menurut kebanyakan hadis. Hadis berikutnya. Sedap kalau kita bincang fiqh menurut fuqaha mutaqaddimin kan, tak ada bias masalah lain tak. Kita bincang purely ulama hadis bincang dalam perkara ini. Hadis berikutnya. Wah, masa udah hampir habis, baru kita baca dua bab. Nak lanjut ke nak? Oke, nanti buka puasa. Ustaz Azil apa? Oke, kita lanjut sedikit aja teman-teman. Bab maja'a fi tarkil wudu mimma massatin nar. قال حدثنا عبد الله بن حاشم قال حدثنا يحيى يعني ابن سعيد عن هشام يعني ابن عروة قال حدثني وهب بن كيسان عن محمد بن عمرو بن عطاء عن ابن عباس رضي الله عنهما وقال وحدثني محمد بن علي بن عبد الله بن Abbas. Siapa yang berkata waqal? Qal wa haddatsani. Ini tuan-tuan yang kata qal adalah Hisham ibn Urwah. Jadi semua kembali kepada Hisham. Hadasan Yahya bin Sa'id kepada Hisham,
Hisham riwayatkan dengan pelbagai riwayat dari beberapa guru dia. Pertama daripada Wahab bin Kisar, yang kedua daripada Muhammad ibn Ali bin Abdullah bin Abbas an abihi an ibn Abbas radhiyallahu anhu. Qal, berkata lagi Hisham lagi, wa haddatsani Az-Zuhri an Ali bin Abdullah bin Abbas an abihi. Qal lagi adalah Hisham, haddatsani wa haddatsani Az-Zuhri qala haddatsani fulan ibn Amr ibn Umayyah an abihi. Fulan ibn Amr bin Umayyah, fulan ni tak jelas siapa nama dia, bukan fulan nama orang nih. Tapi si fulan, saya tak ingat nama dia. Siapa yang lupa? Siapa sebenarnya fulan ni? Sebenarnya dia adalah Ja'far. Ja'far bin Amr bin Umayyah. Kalau kita tengok kita takhrij dan kumpul riwayat ini, kita akan tahu bahwa hadis ini riwayat daripada Ja'far bin Amr bin Umayyah an abihi. Dan kenapa disebutkan fulan di sini? Anda ingat dulu mungkin Zuhri lupa siapa nama si fulan nih. Tapi Anda pikir mustahil Zuhri lupa kan? Betul. Dan Zuhri pun imam, hafiz, dan dia tak akan lupa. Bukanlah dia maksum, tapi sangat jarang dia lupa nama guru dia sendiri. Mustahil. So menurut Anda yang silap adalah Hisham bin Urwah. Dan memang riwayat yang lain selain daripada Hisham sebut nama Ja'far. Tapi riwayat Hisham saja yang katakan fulan. Ibn Amr bin Umayyah. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akala lahman aw arqan fa shalla wa lam yamassa ma'an. Nabi sallallahu alaihi wasallam makan daging dan arq. Apa itu? Arq ni tuan-tuan tulang yang ada daging. Macam kita sup tulang, bukan makan tulang aja kan. Ada daging-daging yang yang menempel melekat di tulang tuh. Itu namanya itu namanya arq. Jadi Nabi SAW makan daging atau makan arak, kemudian sholat dan tidak sentuh air. Jadi tak berwudu semula. Maknanya makan daging tak batalkan wudu. Hadis yang kedua, haddatsana Muhammad ibn Auf At-Ta'i wa Abdullah ibn Ahmad ibn Shaboyah wa Abdus Samad ibn Abdul Wahhab Al-Himsi qalu, tiga orang ini meriwayatkan daripada satu orang guru, yaitu haddatsana Ali ibn Ayyash qala haddatsana Syu'aib ibn Abi Hamzah qala haddatsani Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma annahu qala kana akhirul amrayni min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tarkul wudu mimma massatin nar qala Ibn Auf an Syu'aib an Muhammad ibn al-Munkadir. Jadi kata Jabir bin Abdullah, perkara terakhir daripada dua perkara Nabi adalah meninggalkan wudu daripada perkara-perkara yang tersentuh daripada api. Dulu Nabi mengatakan batal wudu karena makan benda yang tersentuh api. Tapi yang terakhir yang Nabi lakukan adalah tak batal wudu. Nabi pergi sholat, tak ulang semula wudu. Perkara ini panjang sebenarnya, tapi kita ringkaskan saja. Di kalangan para ulama dan banyak sangat hadis yang menunjukkan Nabi pernah makan daging yang dibakar, lalu kemudian Nabi wudu semula, menunjukkan bahwa batal wudu. Tapi hadis-hadis yang lain menunjukkan Nabi makan daging, kemudian Nabi tak wudu semula. Hadis Jabir jelas menunjukkan bahwa perkara itu adalah perkara yang terakhir. Maknanya menasakh perkara yang sebelumnya. Hadis yang pertama sahih daripada Zuhri, dan hadis yang kedua ada sedikit permasalahan dalam sanad dia. Nah, menurut Imam Syafi'i, beliau mengatakan Muhammad ibn Munkadir tak dengar hadis ini daripada Jabir. Ini riwayat dari Muhammad ibn Munkadir an Jabir kan? Nah, Muhammad ibn Munkadir tak dengar direct hadis ini daripada Jabir, akan tapi dia dengar daripada Abdullah bin Muhammad bin Aqil. Abdullah bin Muhammad bin Aqil perawi lemah. Justru ada masalah sedikit daripada kandungan hadis ini, walaupun dari sanad dia, akan tapi dari segi kandungan hadis bahwa Nabi tak berwudu selepas makan makanan yang tersentuh api ini memang disebutkan hadis sebelumnya yang sahih, betul tak? Nabi tak Nabi tak berwudu semula.
Nah, ada perbahasan baik daripada Imam Ibnu Munzir dalam perkara ini. Anda selalu sebut Imam Ibnu Munzir sebab dia rujukan penting dalam fiqh dan hadis, dan masih jarang dan kurang perbahasan kajian berkenaan dengan Ibnu Munzir nih. Dia seangkatan dengan Imam Tabari dan saat Ibnu Khuzaimah juga, dan sama-sama rihlah cari hadis sama-sama dengan kumpulan nih, satu geng. Ibnu Khuzaimah, Munzir, dan Muhammad bin Jarir At-Tabari. Bahkan dia disebut sebagai Al-Muhammadun, sebab Muhammad bin Ishaq bin Khuzaimah, Muhammad bin Jarir At-Tabari, Muhammad bin Munzir An-Nisaburi. Ini satu angkatan, ilmu dia pun berdekatan, macam dulu Ahmad bin Hanbal, Yahya bin Ma'in, Ali bin Madini, Ishaq bin Rahuya, itu satu geng, gitu kan. Ini pun satu geng juga. Nah, Ibnu Munzir punya kitab banyak dan punya kajian hebat. Anda tengok dari segi perbahasan hadis dan fiqh dia lebih baik daripada Ibnu Jarir Tabari. Ibnu Jarir dia terlalu tasahul dalam riwayatkan, dalam menilai hadis, tapi Ibnu Munzir masih kekal. Dia sangat rapat dekat dengan Ibnu Khuzaimah. Jadi kalau Imam Khuzaimah dia punya fiqh dan hadis tinggi, Ibnu Munzir pun macam tu. Dan justru perlu kajian kenaan dengan manhaj dia dalam kajian fiqh dan hadis Ibnu Munzir. Nah, berkenaan dengan perkara ini, Imam Ibnu Munzir sebutkan pelbagai hadis yang mengatakan batal wudu karena makan makanan yang tersentuh api. Lalu sebutkan juga hadis-hadis lain yang menunjukkan bahwa tak batal wudu. Lalu beliau punya kesimpulan macam mana? Karena dua kumpulan hadis nih saling bertentangan satu sama lain, kita kena tarjih, betul tak? Tarjih dia adalah dengan cara tengok Khulafa Ar-Rasyidin selepas itu. Apa pandangan mereka? Kata Ibnu Munzir, Khulafa Ar-Rasyidin, Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, dan Ali sepakat mengatakan tak perlu berwudu selepas makan makanan yang sentuh api. Ini menunjukkan bahwa hadis yang mengatakan batal wudu dimaksud. Ini satu approach yang bagus daripada Ibnu Munzir. Anda cek lagi tuan-tuan, sebenarnya ini bukan ucapan Ibnu Munzir sahaja. Sebelum Ibnu Munzir ada Utsman Ibnu Sa'id Ad-Darimi pun kata macam tu. Apabila hadis bertentangan satu sama lain, maka kita kena tarjih salah satu dengan melihat fatwa para Khulafa Rasyidin. Apa yang mereka tetapkan, maka itulah yang menunjukkan bahwa hadis yang lain telah dimansukh. Sebab mustahil mereka tak tahu bahwa hadis-hadis yang macam ini diriwayatkan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, ini kesimpulan ya. Ittifaq para ulama. Imam Syafi'i tambah lagi tuan-tuan. Imam Syafi'i dalam berkata, "Fabihadza na'khudz." Dengan hadis inilah kami ambil. Hadis Zuhri ini. Faman akala syai'an massathu narun aw lam tamassuhu lam yakun alaihi wudu. Siapa yang makan sesuatu yang tersentuh api ataupun tak tersentuh api, maka tak wajib berwudu semula. Imam Syafi'i jelaskan bahkan lebih jauh lagi. Semua makanan tak ada yang membatalkan wudu. Makan apa saja tak membatalkan wudu. Hatta makan benda yang haram tak membatalkan wudu. Hatta makan najis tak membatalkan wudu. Yang wajib adalah bersihkan mulut saja, bersihkan tangan. Tapi wudu semula tak. Itu pandangan Imam Syafi'i. Bahkan beliau mengatakan wa kullu halalin akluhu aw syurbuhu la wudu'a minhu kana dzarihin aw ghairu dzirih. Siapa yang makan sesuatu perkara yang halal atau minum sesuatu yang halal, tak wajib wudu semula, sama ada makanan itu berbau ke tak berbau, macam makan bawang. Makruh betul tak? Tapi batal wudu ke? Tak. Hatta yang haram sekalipun tetap tak batal wudu. Ini pandangan Imam Syafi'i dan diambil daripada berbagai hadis yang mengatakan bahwa segala sesuatu yang disentuh api tidak membatalkan
wudu. Yang haram itu lima sepuluh. Isu sekarang adalah kelanjutan daripada bab ini adalah bab selanjutnya. Al-wudu min luhumil ibil. Pernah mengenalkan? Makan Makan daging unta. Batal wudu ke tak batal wudu? Imam Syafi'i dah ambil stand awal-awal. jelas. Jelas tak? Buat kaidah terus. Terus, tak ada makanan yang membatalkan wudu. Yang ada adalah cuma basuh tangan saja dan lain sebagainya. Nah, macam mana hadis-hadis berkenaan dengan makan daging unta? Ini yang disebutkan oleh Imam Ibnu Jarud. Kita sebutkan lebih dulu hadisnya. Qala hadatsana Muhammad bin Yahya, qala hadatsana Abu Huzaifah, qala hadatsana Sufyan an Simak bin Harb an Ja'far ibn Abi Thawb an Jabir ibn Samurah radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam atawadda'u min luhumil ghanam? Qala la. Qala afa usalli fi marahil ghanam? Qala na'am. Afa atawadda min luhumil ibil? Qala na'am. Fa usalli fi a'tanil ibil? Qala la. Jelas Nabi ditanya berkenaan dengan daging kambing batal ke tak wudu? Nabi kata tak. Boleh tak solat di marahil ghanam, kandang kambing? Nabi katakan boleh. Wudu tak makan daging unta? Nabi katakan ya. Boleh tak solat di kandang unta? Tak boleh. Nanti kita bincang kenaan dengan kenapa tak boleh solat di kandang unta, boleh di kandang kambing. Antaranya para ulama sebutkan ringkas saja. Sebab kandang kambing, kecil-kecil kambing itu. You solat pun sujud situ, tak akan keinjak-injak kan? Tak endang atau apa. Tapi unta besar, you sujud ke habis. Dan larangan ini adalah larangan untuk keselamatan kita. Setengah hadis mengatakan, sebab unta terbuat daripada syaitan. Itu pada tafsir, bukan jangan tafsir mistik macam orang Melayu. Sedikit syaitan, pocong dan tak. Syaitan adalah bentuk perkara-perkara yang buruk dan ganas, betul tak? Ganas, unta macam tu. Jadi kalau awak solat di tempat tu tak selamat. Itu intinya adalah tak selamat. Ya. Tapi wudu daripada daging unta jelas di sini Nabi sebutkan. Hadis yang kedua sama juga. Hadatsana Muhammad bin Yahya, qala hadatsana Muhadir al-Hamdani, qala hadatsana al-A'mash an Abdullah bin Abdullah an Abdurrahman ibn Abi Layla an al-Bara' ibn Azib radhiyallahu anhu qala ja'a rajulun ila Nabi ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam a usalli fi mabarakil ibil? Qala la. Qala apa atawaddau min luhumiha? Qala na'am. Qala a usalli fi marabidil ghanam? Qala na'am. Qala apa atawaddau min luhumiha? Qala la. Qala Abu Muhammad rawahu Utsman bin Abdullah bin Mawhab wa Ash'as ibn Abi Sa'sa an Ja'far ibn Abi Thawb. Kita tak ada masa bincang tentang rijal dan sanad dalam hadis ini, dua-dua hadis ini, tapi kesimpulan yang bagi kita. Kesimpulannya adalah kata Imam Ibnu Khuzaimah, ittifaq ahlul hadis bahwa dua-dua hadis ini sahih. Ittifaq ahlul hadis bahwa dua-dua hadis ini sahih. Beliau mengatakan lam nara khilafan baina ulama'il hadis anna hadzal khabar sahih min jihatin naql bi'adalati naqilih. Sebelum Ibnu Khuzaimah yang katakan sahih juga adalah Ahmad bin Hanbal, Ishaq ibn Rahuyah, kawan Ibnu Khuzaimah Ibnu Munzir, dan Ibn Hibban, murid Ibnu Khuzaimah. Dan bahkan Anda nampak Baihaqi yang diehard bela mazhab Syafi'i pun sahihkan hadis ini. Dua-dua hadis ini. Dan bahkan beliau punya pandangan macam tadi Imam Syafi'i kan, tak ada makanan yang batalkan wudu, betul tak? Tapi apabila bincang dalam perkara ini, Imam Baihaqi punya ikhtiar lain. Beliau seolah-olah mengatakan daging unta membatalkan wudu, berbeza dengan pandangan Imam Syafi'i. Karena hadisnya sahih. Karena kesahihan hadisnya. Dan tuan-tuan, dia bawa satu lagi pandangan daripada Imam Syafi'i. Dia riwayatkan daripada setengah buku Imam Syafi'i, dia katakan. Ini boleh rujuk ke Ma'rifat Sunan wal Athar. Ada ucapan Imam Syafi'i berkata, "Idza sahhal hadis fi lahmil ibil qultu bihi." Kalau sahih hadis berkenaan dengan daging unta ni, kata Imam Syafi'i, saya akan ambil pandangan tersebut. Imam Baihaqi kemudian kata, hadisnya sahih. Dua hadis sahih. Yaitu daripada Jabir bin Samurah
dan daripada Bara ibn Azib. Justru ikhtiar Imam Baihaqi bahwa daging unta membatalkan wudu. Ini yang kemudian diambil oleh Imam Nawawi dalam Majmu'. Kalau tuan-tuan tengok perbahasan Imam Nawawi di Majmu', kalau dia ulas tentang hadis, hampir 90% anda boleh katakan dia ambil daripada Baihaqi. Hampir 90% confirm dia ambil daripada Baihaqi. Imam Nawawi kuasai buku-buku Imam Baihaqi, terutama Sunan Kubra, Ma'rifat Sunan al-Asar. Jadi kalau dia ambil satu pandangan, selalunya adalah dari pandangan Imam Baihaqi dari aspek hadisnya. Nah, justru Baihaqi punya pandangan berbeza dengan Imam Syafi'i dalam perkara ini. Nawawi ambil perkara itu, dan beliau mengatakan bahwa daging unta boleh mengikut dalil ada lebih kuat untuk mengatakan batalkan wudu. Dan ini juga menjadi pandangan Imam Ibnu Jarud. Dan pandangan ini, tuan-tuan, kebanyakan al-hadis ambil perkara itu. Hatta yang bermazhab Syafi'i pun ambil perkara itu. Dia tak boleh reject perkara ini. Kenapa hadis ini menurut dia sahih? Tapi kalangan fuqaha macam Imam Syafi'i, macam Imam Abu Hanifah, dan kalangan fuqaha daripada mazhab Syafi'i dan Imam mazhab Abu Hanifah katakan tak batal wudu. Kenapa? Apa alasan dia tak batal wudu? Ini masuk. Sebab dia katakan ini termasuk yang dinasah macam tadi. Bahwa hadis ini termasuk benda-benda yang awal lagi dulu Nabi katakan batal. Tapi berikutnya tak ada makanan akhirul amrain menurut Rasulullah SAW tarkul wudu bima masatunna. Perkara terakhir yang dibuat Nabi adalah tidak batal wudu karena makan benda-benda yang tersentuh api atau bahkan tak tersentuh api. Ini yang kemudian jadi hukum umum dan termasuk perkara ini yang dinasah. Tapi al-hadis tengok dia, tak, ini tak termasuk yang dinasah. Semua hadis-hadis yang bincang Nabi makan daging kemudian salat tak wudu semula, tengoklah, kebanyakannya daging kambing. Unta tak masuk. Di sini sebut unta secara khusus. So dia mentaksis umum yang terdapat dalam hadis-hadis yang sebelumnya. Jadi dua perkara yang membuat pandangan para ulama berbeza dalam perkara ini. Bagi anda dua-dua adalah perkara terbuka perbezaan pandangan. Dan kalau kita dalami lagi perkara ini, dua-dua punya wijhat nazar, pandangan-pandangan yang sama kuat dalam perkara ini. Wallahu a'lam. Oke, masa kita dah habis sentuhan dan perbahasan kita pun dah habis. Kita masuk habis berkenaan dengan wudu. Selepas ini kita akan masuk maja'a fit taba'atul khala. Kita masuk mula perbahasan berkenaan dengan adab masuk dalam tandas. Buang air besar, kecil dan lain sebagainya. Dan kita akan sambung sebulan insyaallah lepas cuti raya. Nanti kita akan tengok tarikh yang sesuai lah untuk kita mulakan semula. Sallallahu alaihi Muhammadin wa alihi wasallam.